Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya memang rasa amat berpuas hati lah dengan servis perkhidmatan yang disediakan di sini. Dengan tengok lah keadaan kereta. Ada mix sebelum ada tak? Tempat Ni selepas dah buat auto wax, memang tahan. Dah lama. Mancor-mancor orang kata. Dah berapa kali dah bang datang? Saya kalau ikutkan lebih dari 5 kali sebelum kad loyalty dibuat tu. Saya sebelum tu lah. Apa dekat awal lah. Kedai dibuka saya dah masuk dah. Alhamdulillah. Okey. Dan saya syorkan memang terbaik lah. Antara yang terbaik, bukan yang terbaik, memang yang terbaik di Banting. Terima kasih, terima kasih. Nanti.